Ya, bermula Mac ini, kerajaan negeri akan melaksanakan klausa tambahan terhadap kelulusan permit kerja pembangunan atau aktiviti berkaitan menerusi pihak berkuasa tempatan PBT. Ini berikutan sebanyak 295 kes paip pecah dilaporkan pada tahun lalu berpunca daripada aktiviti pihak ketiga melibatkan kawasan di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya. Jelas Esko Kerajaan Tempatan dan Pengangkutan Awam, NZHAN, pada 2018 jumlah kes lebih tinggi iaitu sebanyak 559 seperti direkodkan Air Selangor Siam Berhad. Klausa tambahan permit kerja oleh PBT ini bakal dikuat kuasa bermula 1 Mac 2020. Kerajaan Negeri Selangor juga ingin menekankan bahawa mana-mana projek pembangunan yang bakal dilaksanakan di Negeri Selangor perlu mendapat ulasan daripada Pengurusan Air Selangor Siam Berhad iaitu Air Selangor sebelum memulakan projek pembangunan mereka yang melibatkan aset-aset bekalan air di reserve jalan-jalan awam, reserve jajaran paip air dan berhampiran atau bersempadan dengan hak milik Air Selangor. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Petaling Jaya. 530 klinik disediakan di seluruh negeri Selangor bagi menyediakan perkhidmatan pemeriksaan atau saringan kesihatan di bawah skim Peduli Kesihatan untuk golongan B40. Klinik PK B40 itu merangkumi 72 klinik kesihatan KKM dan 459 klinik swasta. Menurut pakar perubatan kesihatan Protek Heart Corporation, Dr. Rima Marhayu Abdul Rashid, saringan kesihatan ditawarkan secara percuma di mana-mana klinik berdaftar di bawah skim itu. Untuk saringan kesihatan ni kita buat sejarah, kita ambil sejarah pesakitlah, sejarah keluarga, sejarah kesihatan yang lalu dan kita buat pemeriksaan penuh fizikal terhadap pesakit ni. Jadi top to toe examination lah. Perkhidmatan pemeriksaan yang disediakan merangkumi saringan kesihatan mental dan fizikal. Orang ramai turut digalakkan menjalani pemeriksaan klinikal payudara bagi wanita dan pemeriksaan klinikal prostat bagi lelaki yang berisiko, termasuk ujian darah dan ujian air kencing. Dalam pada itu, beliau juga berharap masyarakat PK dengan kewujudan skim ini dan memanfaatkan inisiatif yang disediakan. Bagi mengetahui senarai penuh klinik PK B40 di negeri ini, boleh layari laman web yang tertera. Pembinaan penghadang jalan sepanjang 75 meter di SMK Subang Utama oleh Majlis Pemadaran Subang Jaya MPSJ bertujuan mengelakkan kejadian tidak diingini berlaku. Ia berikutan tindakan beberapa ibu bapa yang kerap menghantar dan mengambil pelajar di bahu jalan persiaran tujuan sehingga menyebabkan kesesakan dan risiko kemalangan. Ahli Dewan Undangan Negeri Subang Jaya Michelle and Mezi berkata, projek yang dianggarkan bernilai RM18,000 itu telah siap pada Januari lalu bagi mengelakkan ibu bapa meletak kenderaan di bahu jalan. Seperti boleh dilihat di belakang kita, jalannya adalah persiaran tujuan. Dan persiaran tujuan merupakan salah satu jalan di mana trafiknya kena lancar, satu. Dua, kita juga boleh nampak bahawa trafiknya sebenarnya sangat cepat. So kalau terdapat ibu bapa yang sedang menunggu, ia akan mendatangkan kebahayaan. Bukan sahaja itu, tetapi kalau murid-murid juga diturunkan di tempat tersebut, maka ia juga boleh membahayakan murid-murid. So penambahbaikan ini telah dilakukan sebenarnya untuk keselamatan murid-murid dan kita berharap dengan ini keselamatan murid-murid dapat ditingkatkan dan berharap juga agar ibu bapa ataupun pemandu-pemandu dapat mematuhi papan tanda yang telah diletakkan. Ya. Menurut beliau, penghalang jalan itu bermula dari kawasan jejantas pejalan kaki sehingga persimpangan SS18 Palang 4. Beliau berkata demikian ketika meninjau lokasi penghadang jalan bersama ahli majlis MPSJ, Ken Chia serta Wakil Persatuan Ibu Bapa dan Guru SMK Subang Utama. Laporan tadi mengakhiri lintas langsung dari Selangor. Kita kembali bersama Diana Wai untuk berita seterusnya. Baik, terima kasih Nurul. Langsung.